Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin wa sayakfikahumullah wa huwas samiul alim. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat, seluruh para sahabat yang menonton pada pagi ini, rahimakumullah. Mudah-mudahan kita dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah ta'ala, kita memanjatkan setinggi kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan keizinan daripadanya, kita dapat sama-sama berhimpun pada pagi ini di rumah masing-masing pada 1 hari bulan Sya'ban, pada hari Khamis yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bermakna kurang lebih sekitar 1 bulan lagi kita akan menempuh Ramadan Al-Mubarak, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah perkenankan doa-doa kita semua, kita dipanjangkan usia sehingga bulan Ramadan Al-Mubarak. Dan yang lebih penting, insya-Allah kita dapat sama-sama bertarawih berjamaah di rumah-rumah Allah sebagaimana yang kita buat pada tahun-tahun yang sebelum daripada ini, insya-Allah. Para sahabat dan sahabiah muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, insya-Allah pada pagi ini saya akan berkongsikan atas permintaan daripada golongan muslimat di Masjid Al-Falah USJ 9 di Subang Jaya sana. Mereka mohon untuk saya meneruskan pembacaan kitab. Jadi kitab ni lah, kitab warna hijau ni. Ini kitab lama lah, Kitab Al-Azkar, iaitu kitab yang dikarang oleh Imam An-Nawawi. Imam Nawawi ini seorang ulama yang bermazhabkan Imam Syafi'i, bermazhabkan Asy-Syafi'i. Yang terkenal kitabnya di Malaysia ni ialah Kitab Al-Azkar, yang bermaksud himpunan zikir-zikir, dan juga yang paling terkenal juga ialah
kitab hadis 40 lah yang biasa kita baca kan. Kitab hadis 40. Baik, terlebih dahulu saya mengucapkan terima kasih pada semua sahabat yang menonton, termasuk sahabat saya juga Fadil Ustaz Hadi Talha yang sudi menjenguk-jenguk pada pagi ini. InsyaAllah mudah-mudahan Allah merahmati kita semua, insyaAllah. Baik, saya nak menyambung pembacaan dalam kitab Al-Azkar ini. Kalau kitab yang di tangan saya ni muka surat 687 di bawah tajuk Ghibah di dalam hati, ataupun disebut Su'uzzon. Ghibah ni apa? Ghibah ni bahasa Arab, bahasa Melayu kata mengumpat lah. Ghibah ni orang Melayu sebut mengumpat, mengata, yang disebut oleh Nabi SAW, al-ghibah zikruka akhaka bima yakrahu. Yang dikatakan ghibah itu ialah kamu memperkatakan tentang saudara-saudara kamu, tentang orang lain, benda yang kalau dia dengar dia marah, dia benci, dia tak suka. Itu dipanggil, itu asas kepada maksud mengumpat. Jadi yang kita nak bincangkan pagi ni ialah ghibah dalam hati. Mengumpat tu duduk dalam hati, dia tak keluar cakap, tapi dalam hati saja. Yang Islam letakkan maksudnya dengan su'uzon, kita sangka buruk, menyangka buruk. Dia dalam Islam ni ada dua lah. Satu dia panggil su'uzon, sangka jahat atau sangka buruk. Satu lagi dia panggil husnuzon, sangka baik. Sangka baik ini agama suruh, agama mengajar kita dalam apa keadaan letak sangkaan baik dululah. Apa pun situasi, kita letak sangkaan baik. Puan Laila, terima kasih. Buku baru muka surat 558. Buku baru muka surat 558. Kalau buku lama 687 lah. Baik, jadi mana yang ada kitab Al-Azkar ni, boleh buka tengok di kediaman masing-masing. Mana yang tak ada tu boleh tengok muka saya sepuas hatinya. Boleh tengok muka ustaz lah, insya-Allah lah. Kalau tak mau tengok pun tak apa, dengar saja. Buka kuat-kuat dan dengar saja, insya-Allah. Baik, saya akan bacakan kitab ini. Bismillahirrahmanirrahim. Su'uzon sama dengan ucapan yang buruk, hukumnya tetap haram. Baik, su'uzon ni bersangka jahat, berniat jahat, bersangka jahat. Dia sama levelnya dengan mengatakan benda yang buruk. Benda tu kita hanya sangka saja, sangka jahat tak. Contoh jiran kita beli kereta baru ke apa-apa benda lah, benda yang baru, kita pun sangka jahat. Dalam hati je, tak cakap pun, dalam hati lah. Kita kata dalam hati, wish, tantang jiran ni kena nombor ekor kot. Contoh tak. Benda tu sangka jahat dalam hati. Hukumnya kata ulama tetap haram dan berdosa, sama macam kita tuduh dia dengan ucapan yang tidak baik. Sama hukum dia. Baik, sebagaimana kata ulama diharamkan membicarakan keburukan orang lain, maka diharamkan pula kita berprasangka jahat di dalam hati kepada orang lain. Baik, asas dia mudah. Macam mana Islam tidak benarkan kita cakap benda tak elok dengan tuduhan-tuduhan liar pada orang lain,
Begitulah pula Islam mendidik kita jangan bersangka jahat dalam hati kepada orang lain. Boleh faham kan? So maknanya mudah aja, maknanya tak payah ada sangka jahat, tak payah ada kata-kata jahat pada manusia lain. Hukumnya sama, dalam hati ke, bercakap ke, diluahkan dengan mulut, tetap hukumnya haram dan berdosa. Kalau sangka jahat dalam hati, macam saya bagi contoh tadilah, kita tengok jiran beli kereta baru, kita tuduh dia, oh ini dalam hati lah, kita kata ini makan rasuah kot ni, itu yang boleh beli kereta baru. Ataupun bersembang dengan orang lain, kita tuduh jiran kita dengan mulut, kau tahu tak, jiran aku beli kereta pakai duit rasuah. Sama juga, bercakap dengan mulut atau dalam hati, tetap hukumnya haram dan berdosa. Jadi bayangkan sahabat sekalian, cantiknya agama Islam ni, macam mana dia didik hati kita ni kan. Hati ni, Allahu Akbar, susah sangat kita nak jaga. Dia punya apa panggil tu, dia punya menggeletik tu tak, nak juga mengata, nak juga bercakap, nak juga sangka jahat pada orang lain. Itu memang, ni lebih besar daripada masalah COVID sebenarnya. Kan, memang lebih besar daripada masalah COVID. Macam tu lah, lebih besar daripada masalah COVID-19. Jadi kena jaga hati kita elok-elok. Hati ni kena jaga. Dan nak jaga hati ni, sahabat sekalian, tuan-tuan, ibu-ibu juga yang saya kasihi, setiap orang kena jaga hati lah. Sebab Nabi kata, hati ni antara organ kita yang sangat penting. Nabi kata dia jadi raja dalam tubuh badan kita. Iza salahat salahal jasadu kulluh. Bila baik hati, baiklah seluruh anggota badan. Wa iza fasadat fasadal jasadu kulluh. Kalau rosak hati, tak elok hati ni busuk, maka rosaklah segala anggota tubuh. Jadi ini yang kita sedang buat ni, tazkirah, ialah kita manfaatkan teknologi kan yang ada ni. Walaupun saya duduk ni di rumah ni, nampak setting macam kan, macam dalam studio lah. Padahal kat rumah aja. Di rumah. Jadi saya di rumah, tuan-tuan ibu-ibu mungkin di rumah masing-masing, dalam negara atau luar negara saya tak tahu. Mungkin dalam Malaysia, ada yang Singapura, Brunei, Indonesia juga yang selalu menonton. Terima kasih banyak. Jadi ini yang kita sedang buat ni, salah satu cara nak, orang kata, cuci hati, bersihkan hati kita. Termasuklah kita rajin baca Quran, kita banyakkan zikir, banyakkan selawat, banyakkan mendengar tazkirah agama, nasihat-nasihat. Termasuk tahniah juga pada tuan-tuan, ibu-ibu yang yang berpuasa sunat pada hari ini. Allahu Akbar. Yang berpuasa sunat pada hari ini, 1 hari bulan Syakban. Tahniah. Mana yang lepas subuh tadi, kok dia baru bangkit ke pagi ni, belum terkedarah apa-apa lagi, cantik, boleh terus niat puasa lah. Terus niat puasa. Dan apa yang saya sebut ni sebenarnya adalah benda yang nak didik hati lah. Sebab tadi kita baca dalam kitab, macam mana haramnya kita sangka jahat, begitulah juga haramnya kita tuturkan dengan mulut kita juga. Sama dosanya, dalam hati dengan bertutur dengan mulut, kan, sama juga dosanya. Baik, cuba kita sambung bacaan. Firman Allah Subhanahu wa taala, ayat ke-12 surah Al-Hujurat. Surah Al-Hujurat,
surah nombor 49. Cuba tuan-tuan ibu-ibu tengok ayat 12. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ini sebahagian ayat 12 lah. Ijtanibu kathiram minazzan. Allah kata, hendaklah kamu menjauhkan diri daripada kebanyakan prasangka. Dalam hidup ni Allah pesan pada kita, jangan terlalu banyak prasangka. Prasangka di sini maknanya sangka jahat lah. Jangan banyak sangat sangka buruk, sangka jahat, berfikiran negatif. Kan? Kita sikit-sikit sangka jahat. Sebab itu agama ni ajar kita, apa hal sekalipun letak sangkaan baik. Siapa yang biasa ikut kelas saya selalu sebutlah contoh kan, contoh yang pernah Al-Fadhil tuan guru yang kita sayangi, kita doakan beliau terus sembuh lah, terus sihat. Fadil tuan guru Datuk Ismail Qamus. Saya selalu ikut kuliah dia masa kecil-kecil dululah, tahun 90-an dulu, ujung 80-an. Jadi dia selalu sebut, kita ni apa keadaan pun letak dulu sangka baik. Contoh dia kata, kita berjanji dengan kawan, katalah kita berjanji tu pukul 12 tengah hari. Kita janji lah, nanti pukul 12 tunggu dekat bus stop. Contoh tak, kita pukul 11.45 dah sampai. Tiba-tiba kawan yang kita janji tu pukul 12 tak sampai-sampai lagi. So kata Datuk Ismail Qamus, jangan terus letak sangka jahat. Senaraikan 20 sangka baik dulu. Tengok, ni dah 12.10 ni dia tak sampai lagi. Mungkin cari kunci kereta tak jumpa, mungkin tayar kereta pancit, mungkin minyak habis, mungkin dia terlambat sikit, mungkin dia kena pergi kedai dulu beli pampers anak, baru dia bergegas jumpa kita kan. Senaraikan dulu sangka baik, jangan terus sangka jahat. Itu tuan guru kita bagi tahulah dulu. Dan saya ingat benda tu sampai hari ni. Jadi apa keadaan pun letakkan dulu sangka baik, supaya sangka jahat tu dia lambat datang. Atau kalau akhirnya dia tak datang terus. Tak, sangka jahat tu dia tak datang terus, dia hilang begitu saja. Itu sebab benda ni Allah yang sebut dalam Quran. Allah Ta'ala yang sebut dalam Quran, ijtanibu kathiran minazzan. Apa keadaan sekalipun, buang sangka jahat tu dulu, jauh-jauhkan lah. Jangan cepat berprasangka kan, jauh-jauhkan. Baik, sambung lagi. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, Nabi SAW bersabda, "Iyyakum wazzan, fa inna zan akdzabul hadis." Bersabda Nabi SAW, jauhilah kamu dari berprasangka buruk, kerana berprasangka buruk itu adalah perkataan yang paling dusta. Maknanya Nabi sendiri pun pesan dalam hadis, jauhkan sangka jahat, sangka buruk, pandangan negatif, atau apa saja yang ialah yang Islam tak bagilah. Sebab sangka buruk ni Nabi kata perkataan yang paling dusta, memang tipu punya. Kaki kelentong, kaki tipu. Kalau bahasa ngeri sikit hari ni orang sebut tak, busuk punya orang. Busuk punya orang. Memang tak elok lah. Mariati Yahya, terima kasih, tolong kuatkan hujah ustaz tadi kan. Catat sikit, terima kasih banyak. Mana kita letak sangka baik dulu kan. Dan dalam hadis ni pun Rasulullah kata, jauhi
Tak usahlah, dalam hati ni jangan ada langsung sekelumit lah, kalau boleh pun sekelumit sekalipun niat jahat, sangka tak elok kan, pandang rendah pada orang lain. Tak usah. Sebab kita ni Allah Ta'ala buat memang dah hakikatnya lemah. Allah sebut dalam Quran, wa khuliqal insanu dha'ifa. Allah kata, aku ciptakan manusia ni dalam keadaan serba-serbinya lemah. Serba-serbinya lemah. Tak usahlah kita rasa kita hebat, kita pandai, kita kuat, kita segala, tak ada. Sebab ulama kata, kalau kita rasa kita hebat, kita kena ingat ada orang lain lebih hebat daripada kita. Kalau kita rasa kita pandai, ada orang lain lebih pandai daripada kita. Kalau kita rasa kita lawa, kan, aku orang paling lawa di Selangor ni, kan, apa dia panggil, paling lawa lah, tak sah. Sebab akan ada orang lebih lawa daripada kita. Aku orang paling handsome di Malaysia, ada orang lebih handsome daripada kita. Jadi kita kena ingat begitu, supaya kita ni tak ada timbul rasa sombong, kan, rasa nak merendahkan orang lain, rasa kita je lah hebat, kita lah segala. Sebab itu sebenarnya, ni saya kona sikit lah, bila terjadinya COVID-19 ni, kita diarahkan untuk duduk perintah kawalan pergerakan atau PKP ni. Sebenarnya Allah nak tengok macam mana kita bersatu sebenarnya. Macam mana kita bersatu hati, menurut perintah, mendengar arahan, kan, belajar mendengar arahan. Sebab ada lagi segelintir rakyat Malaysia ni yang tak dengar arahan, kan, pergi pasar borong macam tak ada apa-apa, kan. Janganlah. Sebab tujuan 14 hari dan ditambah lagi sampai 14 hari bulan ni, April ni dah hampir sebulan dah, kan. Ini dah seminggu lebih, ada lagi 20 hari lebih kurang. Tujuan dia sebenarnya untuk memutuskan rangkaian virus COVID. Dah kalau masing-masing bersiar berlega-lega, apa yang nak diputusnya, kan. Memang tak lah. Jadi tolonglah kita letakkan apa hal pun dalam diri kita ni, perasaan-perasaan seperti itu, insya-Allah. Buang yang tak elok. Baik, sambung lagi. Hadis yang semakna dengan hadis di atas sangat banyak. Ini penulis kitab ni kata, hadis yang menerangkan tentang menjauhi sangka buruk ni sebenarnya banyak dah Nabi sebut. Ada pun yang dimaksudkan dengan prasangka jahat, atau dipanggil istilah agamanya su'uzon. Su' tu makna jahat lah, zon tu sangkaan. Su'uzon, sangka jahat. Kalau yang baik dipanggil husnuzon. Husnu ni baik lah, hasan, daripada perkataan hasan. Husnuzon makna sangka baik. Baik, ada pun yang dimaksud dengan sangkaan jahat, iaitulah satu kesimpulan hati yang terdapat, satu kesimpulan hati dan keputusannya terdapat seorang dengan suatu kejahatan. Yang kata sangka jahat ni, hati ni dia dah buat satu kesimpulan yang tak baik, yang jahat, yang tak elok. Itu dia panggil sangka jahat. Mengenai kata hati yang tidak terus-menerus berbicara tidak baik terhadap temannya, maka hal itu dimaafkan adanya. Maknanya kalau sekadar melintas saja, lintasan hati, sangka jahat tu dia melintas sikit je, maka itu tak dikira lah. Maknanya kalau ada lintasan tu, Islam ajar kita cepat-cepat istighfar, cepat-cepat minta ampun, tu tak apa, itu dimaafkan. Yalah, sebab bisikan-bisikan tu kan, setan tu dia memang setan. Setan tu dia memang setan, kan, kerja dia menghasut. Sebab dia kata hati yang semacam itu
terjadi tidak dengan kemahuannya sendiri, dan baginya tidak ada jalan untuk melepaskan kata hati yang semacam itu. Jadi maknanya kalau berprasangka ni lintasan sikit, tu dimaafkan lah. Sebab kadang ialah benda-benda lintasan hati ni dia sentiasa ada kan. Macam kita pun tengah solat pun kadang macam-macam lintasan tu datang. Jadi kalau dalam keadaan biasa jangan ada. Kalau ada lintasan tu, ulama kata berdasarkan apa yang saya baca tadi ni, cepat-cepat kita potong. Orang kata tak payah layan lah, kan. Sebab syaitan ni dia jaranglah membisikkan benda yang baik. Kan, macam syaitan katalah malam tadi kan, syaitan bisik, jangan lupa hajah katanya, esok puasa sunat ya. Pula mana ada syaitan bisik gitu tak. Syaitan ni dia akan bisik, esok tak payah puasa, muntah darah sampai tercabut peti ais kan. Itu syaitan lah. Jadi jaranglah syaitan ni nak bisik benda-benda baik ni. Biasa benda-benda tak elok je kan. Jadi kalau ada lintasan tu, kita cepat-cepat istighfar, kita cepat-cepat jauhkanlah. Kita cepat-cepat jauhkan, insya-Allah. Baik, sahabat yang baru menonton, yang baru live ni, jadi saya sedang baca kitab Al-Azkar Imam Nawawi. Kalau kitab saya muka surat 687. Kalau kitab baru, ini kitab lama lah, 687. Kalau kitab baru tadi 558, insya-Allah. Baik, sambung lagi. Inilah yang dimaksudkan dengan oleh satu hadis sahih daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana baginda bersabda, innallaha tajawaza li ummati ma haddathat bihi anfusuha ma lam tatakallam bihi au ta'mal. Hadis sahih. Ini hadis sahih. Baik, yang bermaksud, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Allah Ta'ala memaafkan bagi umatku. Ini Nabi sebut, Allah memaafkan, tidak dikira dosa lah, bagi umatku apa yang diucapkan oleh hatinya, selama ia tidak mengucapkannya dengan lidah atau mengamalkannya. Ini yang saya sebutkan tadi. Maknanya kalau sekadar benda ni hanya lintas saja dalam hati, Allah tidak anggap itu satu dosa. Sebab Allah pun tahu kan, kelemahan kita ni mudah, orang kata, dipengaruhi, dihasut, dibisik oleh iblis dan syaitan. Jadi selama ia hanya sekadar melintas saja, tidak kita jadikan ia satu, dipanggil su'uzon tadi, dia takkan jadi satu sangkaan jahat. Sekadar dia melintas saja benda-benda tak elok tu, dan kita pun cepat istighfar, kita pun cepat ignore benda tu, kita tolak benda tu, maka insya-Allah dia takkan jadi dosa lah. Sebab Allah tahu kan kelemahan kita memang macam tu. Tambah pula suasana yang ada hari ni, kadang-kadang banyak sangat orang nak bersangka jahat pada orang lain. Jadi tu saya kata benda ni sebenarnya dia berbalik pada hati. Sebab itu saya suka baca satu hadis, apa yang pernah disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata, alaikum bil majalisatil ulama. Nabi kata, ke atas kamu kena duduk, kena berada dalam majlis-majlis ilmu, majlis para alim ulama. Maksud dia majlis ilmu. Nabi suruh kita duduk dalam majlis ilmu. Dan biasanya majlis ilmu ni di kelas, di masjid surau kan. Tapi sebab sekarang ni dah tak boleh kita buat masa ni, terbantut perkumpulan itu tidak dibenarkan. So
apa yang sedang kita buat ni pun dipanggil majlis ilmu lah, cuma jarak yang jauh lah kan, di kediaman masing-masing. Nabi, sebab apa Nabi suruh kita duduk dalam majlis ilmu? Antaranya Nabi kata fastima'i kalamil hukama. Nabi kata supaya kamu boleh dengar nasihat-nasihat yang baik, kalam-kalam yang baik, cakap-cakap yang baik. Macam pagi ni lah, apa yang saya cakap ni, kalau tuan-tuan, ibu-ibu rasa benda tu baik, ambil lah. Apa yang saya merapu-merapu sikit, melawak sikit kan, itu tolak tepi lah. Yang tak elok, rasa tak elok, buang tepi. Rasa yang baik yang saya cakap ni ambil, untuk saya juga dan untuk kita semualah. Fa inna Allah Ta'ala yuhyil qalbil mauta. Sebab apa kena duduk dalam majlis ilmu? Pertama tadi, untuk dengar perkataan yang baik-baik, nasihat yang baik, ayat-ayat Quran, hadis Nabi. Dan dalam masa yang sama, Nabi kata kelebihan duduk dalam majlis ilmu ni, supaya Allah Ta'ala dia akan menghidupkan hati kita yang mungkin sudah mati. Hati kita ni dia macam bateri lah. Mungkin ada masa hati kita ni weak, bateri kita dia dah macam weak tau. Kan, kita leka tengok televisyen, tengok Hindustan, tengok cerita entah apa-apa kan, lepas tu menyanyi, karaoke ke apa-apa je lah yang melemahkan hati ni. Weak, dia jadi weak. Jadi nak segarkan balik, nak perhidupkan balik, nak refresh balik hati ni bagi jadi steady balik. Salah satu cara dia, Nabi kata duduk dalam majlis ilmu atau mendengar majlis-majlis ilmu. Ni yang kita buat ni. Kerana kata Nabi, fa inna Allah Ta'ala yuhyil qalbil mauta. Sebab Allah akan hidupkan hati yang mati, kama yuhyil ardil maitah bima immatar. Nabi buat satu perumpamaan, iaitu orang yang hatinya mati ibarat macam bumi yang kering kontang, tanah yang kering di musim kemarau. Lalu tanah itu akan menjadi subur kembali, akan menghijau, tumbuh-tumbuhan, pokok-pokok, buah-buahan dengan bima immatar, dengan turunnya air hujan daripada langit. Turunnya air hujan daripada langit. Dengan turunnya air hujan daripada langit ni, maknanya bumi yang kering kontang, yang Mekah tadi akan subur dan akan mula mengeluarkan hasilnya. Jadi begitulah ibaratnya hati manusia. Bila hati itu mati, tak ada apa benda yang kita boleh buat keluar daripada hati. Sebab kita kena ingat hadis awal yang saya baca tadi, Nabi kata hati kita ni raja dalam tubuh. Apa-apa pun hati tu yang akan bagi arahan, kan? Hati tu yang akan gerakkan kita, yang akan keluarkan arahan, yang akan suruh kita buat macam-macam lah. Itu semua daripada hati. So kalau hati baik, insya-Allah apa saja arahan yang keluar adalah hati yang baik lah, insya-Allah. Baik, para sahabat yang dirahmati Allah sekalian, saya sambung lagi bacaan kitab. Para ulama menyatakan bahawa yang dimaksudkan oleh hadis itu, ini muka surat sebelah lah, 688. Yang dimaksudkan oleh hadis itu ialah kata hati yang tidak terus-menerus berkata yang tidak baik. Makna yang diangkat dosa tadi, makna yang tidak dikira berdosa, hanya lintasan saja. Lintasan saja. Lintasan buruk sekejap aja, dan dia tak memanjangkan benda tu, itu tak jadi dosa. Maknanya kata hati yang tidak terus-menerus berkata yang tidak baik. Maknanya terlintas gitu je, lepas tu dia istighfar, selesai. Dia jangan terlintas,
betul juga ni. Tak, dia pula mengiyakan pula, lepas tu terus sangka buruk, itu memang dosa. Tapi kalau lintas saja dan dia tidak menyambung, tak ada penerusan, itu tidak berdosa. Dan mereka mengatakan lagi, sama saja berlaku hukumnya ucapan kata hati itu, apakah ghibah, kekafiran atau lainnya. Jika terlintas ucapan kata hatinya berupa kekafiran yang tidak sengaja terjadinya, kemudian lintasan kata hati itu dipalingkannya seketika, maka ia tidak dihukumkan sebagai seorang yang kafir. Dan tidak ada sedikit pun kesalahan baginya. Apa maksudnya? Maknanya apa juga yang melintas ni tak kira lah. Tadi saya sebut sangka buruk, ataupun na'udzubillah kadang-kadang melintas ni benda-benda yang boleh membawa kekafiran. Contoh, terlintas, Tuhan tak ada kot. Contoh-contoh tak. Benda tu kadang-kadang dia bermain. Maka kita cepat-cepat istighfar, kita beriman, percaya Allah itu sentiasa wujud, maka benda tu tak akan jadi dosa. Dengan syarat, ulama kata kita ignore, kita tolak, kita jangan layan, kita putuskan terus. Tidak jadi kafir sekiranya terlintas, aku ni dah kafir. Contoh-contoh tak, terlintas, aku ni kafir kot, terlintas. Maka cepat-cepat istighfar, minta ampun, kita tak layan dah benda tu, kita buang terus. Dan kita percaya kita ni masih seorang Muslim yang beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala, maka ulama kata itu tidak jadi dosa. Dia takkan jadi dosa lah. So apa juga lintasan, segera. Apa juga lintasan, kita kena segera, apa dia panggil, tolak. Jangan layan lah, buat tak tahu je. Sebab yalah, dia bila melayan ni, tu nak jadi penyakit kan. Benda kadang-kadang tak ada, benda kadang-kadang belum tentu berlaku, benda kadang-kadang tidak wujud, tapi perasaan tu digembar-gembur macam benda tu akan berlaku, akan wujud kan. Tambah pula hari ni kita tengok TV tak apa lagi, ni kita tengok dalam Facebook, grup WhatsApp, kadang-kadang tulisan yang yalah belum tentu lagi benda tu nak jadi kan. Tiba-tiba kita terbaca, kita jadi takut. Itu yang bahaya. Jadi hati kita ni kok mana pun kena balik ingat pada Allah. Itu je ubat yang terbaik. Ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Ketahuilah dengan banyak ingat pada Allah, insya-Allah hati kita akan menjadi tenang. Itu yang terbaik. Baik, sambung lagi. Sebagaimana pada bab yang terdahulu telah kami kemukakan satu hadis sahih yang berbunyi, sesungguhnya mereka berkata, yakni para sahabat Nabi, wahai Rasulullah, salah seorang dari kami mendapatkan di dalam hatinya sesuatu yang amat besar untuk dibicarakan. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, itulah kenyataan iman. Jadi para sahabat ni pernah ditanya Nabi, ada sahabat yang dia dapat dalam hati dia satu yang besar untuk dia sembang. Benda baik yang mungkin Allah bagi dia ilham, Allah bagi dia petunjuk, dan dia nak share dengan manusia. Benda yang baik. Maka Nabi kata itulah iman. Kalau benda baik tak ada masalah kan. Benda-benda yang baik ni kita boleh share, kita boleh panjang-panjangkan. Macam kuliah kita ni, kita boleh share lah. Dah ada 144 orang yang share. Jadi teruskan menge-share. Boleh tak guna bahasa tu, menge-share? Dan benda baik tak kita sebar, kita share. Termasuk saya ada baca tadi, insya-Allah juga besok daripada pihak Biro Muslimat Masjid Al-Falah ni, kita ada Al-Fadil Ustaz Ahmad Dasuki.
Waktunya pukul 11 pagi besok besok pukul 11 pagi, rahsia kematian. Jadi boleh standby lah di depan telefon atau laptop masing-masing. Besok hari Jumaat pukul 11 pagi, Al-Fadhil Ustaz Ahmad Dasuki. InsyaAllah link tu nanti Biro Muslimat akan hantar dalam wall mereka lah, atau akan sebar-sebarkan insyaAllah. Baik. Kemudian disebut, dan lain-lain hadis yang kami sebutkan pada bab tersebut yang semakna dengan hadis yang di atas. Sebabnya ada kemaafan sebagaimana diterangkan di atas, ialah susahnya menjauhkan diri dari kata hati yang tidak baik itu. Yang mungkin dilakukan hanyalah menjauhi adanya kata hati yang berpanjangan. Oleh sebab itu, adanya kata hati yang buruk, yang berpanjangan dan berprasangka jahat ataupun su'uzan, maka hukumnya adalah haram. Baik, penulis kitab ni kata susahnya kita nak menjauhkan diri dengan prasangka yang tidak baik. Sebab tu saya kata tadi, apa yang di dalam dia akan menzahirkan keluar. Apa yang ada di luar sekarang yang kita tunjuk, yang kita zahirkan, sebenarnya terbit dari dalam, iaitu hati lah. Sebab itu saya mengakulah, dan kita mengaku, memang orang kata nak jaga hati daripada sangka jahat ni bukan benda yang senang. Allahu Akbar. Memang susah, kan? Sebab benda duduk dalam tak nampak, kan? Dia duduk belega je dalam hati tu. Itu yang masalah tu. Jadi betul lah penulis ni kata sukar untuk dijauhkan dari penyakit hati. Baik, itu bila kita tengok, dia ada satu sifat dia panggil sifat mazmumah, sifat yang keji, sifat sombong. Sifat yang tidak baik. Mazmumah ni sifat yang tercela. Contoh, sombong diri, riak, takabur, sum'ah, bangga diri lah, rasa kita hebat, kita lah segala-gala. Ini dia panggil sifat mazmumah, sifat yang keji yang ada dalam hati manusia. Dan sifat ini totally kena buang lah. Kita mesti masukkan sifat mahmudah, sifat yang terpuji, humble, bersyukur, merendah diri, sedar diri. Ini semua sifat yang baik lah. Pemaaf, pemurah, kan? Ini sifat yang baik yang mesti diserap dalam hati kita lah. Jadi sebab itu, tuan-tuan, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, benda ni kita kena buat secara konsisten, secara berterusan, secara berpanjangan. Muallat dia panggil, jangan putus. Muallat ni maknanya jangan putus, bersambung. Sebab nak didik hati ni bukan benda yang mudah. Kalau kita tengok sejarah hijrah Nabi SAW, walaupun kita nampak macam sahabat hijrah ke Madinah ni, dari Mekah pergi Madinah ni, nampak macam senang, kan? Nampak macam, bila keluar arahan terus jalan. Walhal tinggal anak bini ada, tinggal harta benda, tinggal rumah. Pergi tu orang kata selai sepinggang, harta pula kena blok, kena tahan oleh Abu Jahal, Abu Lahab. Tapi macam mana mereka boleh lalui benda tu dengan mudah? Sebab hati. Sebab Nabi dah didik hati mereka 13 tahun. Daripada umur Nabi 40, dia lantik jadi Nabi, sampailah umur Nabi 53 tahun. 13 tahun dakwah yang Nabi tanam dalam hati para sahabat di kota Mekah pada masa itu, semuanya soal hati.
Semuanya berkisar tentang tauhid, tentang akidah, tentang ketuhanan. Allah itu ada, Allah itu wujud, Allah itu esa, Allah itu satu, Allah tidak berbilang-bilang, Allah maha berkuasa, Allah maha baik. Semua Nabi tanam dan serap dalam hati para sahabatnya yang mulia 13 tahun. Itu yang hasil dia bila hijrah nampak macam senang. Oh, relax, sahabat keluar gitu je kan, pergi Madinah. Walhal Nabi dah pasak tu 13 tahun, Nabi dah tarbiyah hati. Jadi kita ni pun dalam banyak-banyak mengaji sampai koyak kulit-kulit kitab ni pun kadang-kadang hati kita masih ada masalah. Jadi saya pesan pada saya dan kita semualah para sahabat sekalian, kok mana pun, apa cara sekalipun, hati ni kena dididik dengan zikrullah, dengan ayat-ayat Allah, dengan nasihat, dengan tazkirah, kuliah-kuliah. Tak ada alasan, oh tak boleh pergi masjid, kuliah tak ada, tak mengaji. Tak boleh kan. Ni ada live Facebook, ada dalam YouTube menimbun beratus ribu ceramah, kuliah pendek, kuliah full, ustaz-ustaz, ustazah. Siapa je yang kita berasa berkenan nak tengok, kita search saja nama dia, insya-Allah kalau ada rekod simpanan tu, adalah dalam tu. So tak ada alasan tak. Yalah, walaupun kuliah tu mungkin kuliah yang lama-lama, tahun-tahun lepas, 10 tahun lepas, tapi maknanya ilmu tu dia sentiasa segar. Bab kata Imam Syafi'i, ilmu tu ibarat air yang mengalir. Kena di dakwah tu ibarat, ilmu tu ibarat air yang mengalir, mesti disebarkan, mesti dipanjangkan macam air yang mengalir tak? Dia tak boleh berhenti. Jadi ini yang kita buat. Oh, kalau kami ustaz-ustaz tak boleh dah kuliah, tak boleh dah kuliah sampai 14 hari bulan. Kalau Selangor tak silap ustaz 16 bulan kan, dia sebulan lah, 16 Mac sampai 16 April. Kalau pihak kerajaan Malaysia dia sebut sampai 14 lah, yang terbaru semalam 14 April. Mana hampir sebulan lah kami tak boleh kuliah, tak boleh ke surau masjid. Tapi hari-hari boleh buat kuliah daripada rumah kan, tak ada masalah sebenarnya. Itu bukan orang kata alasan. Itu bukan alasan tak nak kuliah lah apa, tak ada alasan. Sebab benda-benda ni benda-benda macam ni dia memerlukan touching daripada hati kita. Betul lah Kak sebut ni kan, macam semalam ramai yang touching dengan doa yang dipanjatkan oleh Perdana Menteri kita kan. Maknanya Allahu Akbar, ujian besar lah untuk kepimpinan negara lepas ambil alih dengan Covid, dengan ekonomi, dengan nak jaga rakyat yang mana degil lagi kan. Dan boleh pula beliau berdoa lagi. Allah, memang touching. Saya pun tengok live masa tu, memang touching lah. Saya rasa wallahu alam tak pernah lagi tengok mana-mana Perdana Menteri angkat tangan berdoa live begitu kan. Tapi alhamdulillah lah, maknanya ada satu kebaikan untuk rakyat. Sebab bila pemimpin dah berdoa, maknanya itu bukan benda kecil tau, itu benda besar. Dan rakyat kena tengok benda ni besar lah. Jangan anggap perintah pergerakan kawalan ni benda remeh. Jangan. Sebab kita, saya tak tahulah, tapi saya percaya jauh di sudut hati kecil kita, ya Allah, tolonglah ya Allah kan, kami nak Ramadan ni kami berada di rumah-Mu ya Allah. Itu memang, itu jangan main-main. Takdir Allah kalau itu pula tersangkut besok, jangan tuan-tuan, tak tahulah kita nak cakap apa kan. Memang besar ujian Allah. Jadi tolonglah. Dah macam aku pula Perdana Menteri. Dah macam saya pula Perdana Menteri. Beletih pula pagi ni. Dah lah, pasal kita nak mengingatkan rakyat yang degil-degil tu. Dah ada dah yang kena saman kan. Padan dengan muka, buat lagi. Baik. Okey, itu sikit iklan. Sambung kita sikit lagi insya-Allah. 10 minit lagi saya akan berhenti. Dalam pukul 11 lebih sikit kita akan berhenti.
Baik. Bila saja suatu lintasan kata hati telah datang, berbicara seperti ghibah. Bila ada lintasan mengumpat, sangka jahat atau lain-lainnya daripada maksiat, maka kata ulama wajib bagimu menolaknya dengan memalingkan pembicaraannya dan menyebut benda-benda lain atau takwil yang lain yang memungkinkan merubahnya. Jadi bila lintasan itu timbul, kita kena, ulama kata cepat-cepat paling, cepat-cepat kita elakkan, cepat-cepat kita jauhkan, supaya lintasan itu tidak menyerap dalam hati dan akhirnya menjadi sangka jahat yang berpanjangan. Ini yang awal-awal kita dah sebut dah tadi kan, banyak kali dah kita sebut. Apa-apa benda lintas yang tak elok ni, istighfar banyak-banyak. Cepat-cepat kita istighfar. Sebab ialah syaitan, iblis, jin jahat apa semua ni memang kerja dia itu je kan, bisik kat telinga. Kadang benda tu tak berlaku pun, belum berlaku pun lagi kan. Tapi ialah kadang-kadang silap orang kita juga, suka menyebar-nyebar benda-benda negatif tu dulu. Macam, minta maaf saya sebut lah, macam COVID yang disebarnya jumlah yang mati, itu dulu yang disebarnya. Kematian dah sampai 20, 21 contoh tak. Yang discharge daripada hospital lebih ramai daripada yang mati tu. Yang discharge dah katalah dekat-dekat 200 orang yang telah pulih dan berjaya dan telah didischargekan daripada hospital. Tapi yang kita tengok yang mati itu dulu. Ni contoh tak, contoh. So makna kita ni jangan cepat sangat sebar-sebar benda-benda negatif. Kita letak aura-aura positif tu dulu supaya masyarakat kita jadi tenang, tidak panik, tidak kelang kabut kan. InsyaAllah kita yakin COVID ini akan lenyap satu hari nanti, mudah-mudahan dengan kadar yang segera, dan kita ambil lah peluang-peluang ni insyaAllah. Sama-sama berdoa, mudah-mudahan Allah lenyapkan terus. Baik, tak apa, kita ada sikit lagi masa, belum habis lagi kan. Baik, kita sambung lagi sikit. Imam Al-Ghazali rahimallahu ta'ala, saya nak habiskan sampai perenggan di bawah tu lah. Nanti muka surat 689 tu kita akan sambung di waktu yang lain insyaAllah. Baik, Imam Al-Ghazali rahimallahu ta'ala dalam kitabnya Ihya Ulumuddin, beliau berkata, apabila telah terbit dalam hatimu prasangka jahat, maka ia sebenarnya adalah was-was, yakni godaan atau bisikan syaitan yang dilontarkannya ke dalam hatimu. Oleh kerana itu sepatutnya kamu mendustakannya. Sebab syaitan itu adalah sefasik-fasik orang yang fasik. Tu dia. Kan Imam Ghazali kata syaitan tu sefasik-fasik orang yang fasik. Syaitan ni bapa segala fasik lah. Tu bahasa mudah lah, senang nak faham tak. Dia macam ni. Bila timbul unsur-unsur negatif tadi, sangka buruk, sangka jahat, Imam Ghazali kata kita kena dustakan dia cepat-cepat. Mana kena anggap, oh ni tak betul ni, kena deny dia cepat-cepat. Sebab apa? Sebab semua benda ni adalah bisikan, dipanggil was-was daripada syaitan. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas. Syaitan kerja dia membisikkan benda-benda tak baik, mewaswaskan, mewaswaskan dalam dada manusia. Itu kerja dia. Jadi kata Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, kitab tasawuf yang terkenal, kalau jadi macam tu kita deny cepat, tolak cepat-cepat, kita nafikan,
kita dustakan. Benda ni tak betul ni. Katalah dia bisik sesuatu yang tak baik kan, kita nafi terus. Ni tak betul, ni tak betul. Tolak. Jangan layan. Sebab yang jadi ialah, minta maaf sebut, kadang-kadang ada setengah orang teruk dia punya penyakit was-was ni. Was-was ni dia sampai istilahnya menjadi penyakit lah. Dia jadi satu bentuk penyakit. Dia jadi satu bentuk penyakit. Jadi tak usah layan lah. Contohlah kita ambil semayang kan. Kita dah niat dah ambil semayang. Masuk tandas bilik air tu memang dah niat ambil semayang. Just kita sapu muka, tangan, kepala macam biasa, sudahlah. Ni macam tak kena je ujung siku kan. Setan dia cocok-cocok. Padahal dah basah kuyuk dah kan. Dah 3 galen dah air habis. Jadi tak usah layan lah benda-benda yang kita sebut sebagai bisikan-bisikan syaitan ni, kita buang jauh-jauh. Kita tolak sebab ialah merugikan kita. Sebab kata Imam Ghazali, syaitan itu sefasik-fasik manusia. Maknanya jahat sungguh lah. Dan ditutup di bawah tu dengan firman Allah. Masih dalam surah Al-Hujurat, surah nombor 49. Kita tengok ayat nombor 6. Surah nombor 49, ayat nombor 6, Al-Hujurat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wahai orang-orang yang beriman, ayat 6 surah Al-Hujurat. Wahai orang-orang yang beriman, in ja'akum fasikun binaba'in. Sekiranya Allah kata datang pada kamu seorang yang istilahnya dipanggil fasik. Apa makna fasik? Fasik ni orang yang sentiasa mengekalkan diri dengan dosa. Orang yang berterusan buat dosa. Orang yang tak ada langsung istilah menyesal dengan dosa. Hari-hari buat dosa. Kan? Itu namanya orang fasik. Allah kata, bila ada orang fasik datang, bawa satu khabar berita. Bawa satu isu, satu point, satu cerita, maka Allah ajar kita fatabayyanu, maka hendaklah kamu tapis. Istilah hari ni ulama kata kena ada tabayyun. Tabayyun ni kena siasat dulu, selidik dulu, tapis dulu, cek dulu betul ke. Sebab hari ni kan banyak disebarkan macam-macam kan. Benda tak tahu. Bila tak tahu, kita rojok lah. Kalau benda tu berkaitan hukum agama, hadis-hadis Nabi ke apa, rojok dulu. Tengok. Macam semalam ada seorang anak murid dia WhatsApp, dia tanya tentang hadis. Betul ke bila kita duduk bertahan dalam rumah ni, angkara penyakit yang tersebar di luar, walaupun kita tidak mati kerana penyakit itu, kita hanya bertahan saja duduk dalam rumah, kita dapat pahala orang yang mati syahid. Dia hantar hadis tu kat saya, dia suruh saya semak. Saya kata bagi masa sekejap saya semak. Bila semak, betul, kita jumpa hadis tu, hadis sahih Imam Bukhari dan Imam Muslim. Nabi kata siapa yang dilanda, tempatnya dilanda penyakit berjangkit seperti ta'un lah, orang Melayu panggil ta'un, yang mudah merebak tak. Lepas tu dia duduk berdiam dalam rumah dia, walaupun dia tak mati, dia duduk tu sampai habis arahan kuarantin tu, dia hidup. Tapi Nabi kata dia dapat pahala mati syahid. Itu ada hadis. Jadi maknanya, itu yang saya kata tadi, kita ni biar hidup ni berpandukan arahan.
Dan bila ada dapat satu berita, tapis. Betul ke kalau bab kesihatan, rojok pihak yang sepatutnya. Kalau bab begini, bab agama, rojok pada ustaz-ustaz, ustazah, supaya link tu betul, supaya kita jangan sebar benda yang tak betul lah. Sebab bila kita sebar benda tak betul, dia akan jadi dosa sebenarnya, dosa yang berpanjangan tau, jangan buat main. Kan, dosa yang bertali arus. Baik, sambung sikit ayat tadi. Allah kata semak dulu, cek dulu, supaya agar kamu tidak menimpakan satu musibah kepada satu kaum tanpa kamu mengetahui keadaannya, yang menyebabkan nanti akhirnya kamu akan menyesal di atas perbuatan kamu itu. Jadi bila kita sangka buruk, tuduh yang macam-macam, akhirnya benda tu tak betul, siapa menyesal? Kita yang akan menyesal. Kan? Kita yang akan menyesal nanti bila dituduh apa yang sepatutnya kita tuduh tu, tiba-tiba benda tu tak betul, tak berlaku, fitnah. Allahu Akbar. Ini bukan benda yang main-main. Maka apa pun Islam ajar kita, fatabayyanu, kita semak, kita selidik dulu, kita tengok balik, dan kita sahkan berita itu betul, baru kita sebar lah. Tambah pula musim-musim COVID ni, macam-macam kan, macam-macam berita, tak ya ke tidak pun kita tak tahu, yang akhirnya berita tu tak betul, menakutkan kita pula. Na'udzubillah, janganlah buat begitu. Baik. Sahabat yang dirahmati Allah sekalian, saya kira itu yang boleh saya kongsikan sedikit pada pagi ini. Kurang lebih sekitar 1 jam lah. Apa yang boleh kita kongsikan. InsyaAllah ada rezeki nanti kita akan sambung muka surat yang berikutnya pada waktu-waktu yang lain yang kita akan maklumkan nanti. Dan sebelum kita tangguhkan majlis ni, saya nak berkongsi beberapa pengumuman. Macam kat masjid pula kan, ada pengumuman sikit. Baik, yang pertama, insya-Allah besok pukul 11 pagi, seperti mana yang telah diwawarkan dalam komen itu, kita ada juga kuliah live oleh Al-Fadil Ustaz Ahmad Dasuki. Kita ada kuliah tu besok pukul 11 pagi, hari Jumaat ya, besok 11 pagi hari Jumaat. Jadi minta diwawarkanlah, nanti pihak Biro Muslimat akan wawarkan dan akan bagi link live tersebut, insya-Allah. Dan yang kedua, kalau saya tengok di sini, pihak Biro Muslimat juga ada meletakkan nombor akaun bank untuk sahabat lah, kalau ada kelebihan rezeki untuk menyumbang kepada akaun Masjid Al-Falah. Yang duit ini saya pasti akan diguna pakai bagi sedikit lah, suntikan sedikit dana kepada para ustaz-ustaz, ustazah-ustazah yang kebanyakan mereka ini adalah orang kata full timer, yang tidak ada pekerjaan tetap melainkan berceramah di sana sini lah. Jadi bila dah kena kuarantin kan, kena kuarantin kat sebulan ni, akan bertempoh selama sebulan ni, memanglah ada terasa juga dia punya keperitan itu. Jadi kalau ada tuan-tuan yang nak menyumbang, boleh scroll balik ke atas tu, ada pihak Muslimat meletakkan nombor akaun. Nanti kalau dah bank in, boleh beritahu pada nombor yang berkenaan, Puan Hajah Salwa lah, insya-Allah. Dan yang ketiga, jangan lupa malam ni adalah malam Jumaat, apa yang disebut oleh Imam Asy-Syafi'i, salah satu daripada 5 malam
yang Allah mustajabkan doa. Salah satunya malam Jumaat. Itu salah satulah. So malam ni malam Jumaat, bermula bang maghrib. Khususnya pada mereka yang berpuasa sunat pada hari ini, jangan lupa insya-Allah ketika berbuka nanti kita panjatkan doa betul-betul, kerana itu adalah saat mustajab doa oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang tidak ada hijab. Maka kita mohon supaya Allah segera melenyapkan bahana virus COVID ini yang semakin hari ialah kita tengok suasananya agak kritikal juga. Mudah-mudahan Allah akan lenyapkannya dengan qadar yang paling segera, dan insya-Allah apa yang kita hajatkan sama-sama dapat berterawih beramai-ramai di surau dan masjid akan menjadi kenyataan insya-Allah. Amin ya rabbal alamin, dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Dan satu lagi, insya-Allah pada malam ini selepas maghrib sekitar jam 8 macam itulah, insya-Allah saya akan buat live sekali lagi, tapi tak ada kuliah lah. Mungkin live-nya kita akan buat baca Yasin. Saya akan baca Yasin, doa selamat, tahlil arwah sekali lah. So siapa-siapa nak join, insya-Allah malam ni boleh cek dekat Facebook Audio Kuliah ataupun Facebook saya Rahim Nasir ataupun Ustaz Rahim Nasir. Kita ada 3 channel, Audio Kuliah, Rahim Nasir, Ustaz Rahim Nasir. InsyaAllah kita bersiaran malam ni pukul 8 malam. Selepas maghrib kita baca Yasin sama-sama. Siapa yang nak baca sekali dipersilakan. Dan lepas tu kita akan berdoa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah perkenankan pada malam yang penuh keberkatan ini. Sekali lagi terima kasih pada semua yang menonton, semua yang memberikan komen, yang membina lah, komen-komen yang mengingatkan kita bersama-sama. Terima kasih banyak. Mudah-mudahan Allah beri kesihatan yang terbaik pada kita semua. Allah selamatkan kita daripada bahana COVID-19 ini. Dan mana-mana kawan-kawan kita, adik-beradik kita, saudara mara yang mungkin sudah positif COVID-19 ini, kita doakan agar mereka kembali sembuh dengan qadar yang paling segera. Mudah-mudahan dimakbulkan Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih sekali lagi. Yang baik, yang benar daripada Allah, yang kurang kelemahan diri saya sendiri. Kita tangguhkan dulu pertemuan kita pada pagi ini dengan tasbih kafarah suratul As dan bacaan doa. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jama'ana haza jama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alillahumma fina syaqiyyan wa la mahruman wa la matruda. Allahumma zakkirna ma nasina wa 'allimna ma jahilna ya arhamar rahimin. Ya Allah Tuhan kami, ampunkan segala dosa-dosa kami ya Allah. Dosa kedua orang tua kami dan mertua kami ya Allah. Dosa adik-beradik dan saudara mara kami ya Allah. Dosa jiran-jiran dan sahabat handai kami ya Allah.
dosa seluruh umat Islam di seluruh dunia, dan dosa para alim ulama asatizah kami ya Allah. Ya Allah Tuhan kami, pandanglah kami dengan pandangan rahmat dan keampunan-Mu ya Allah. Janganlah Engkau memandang kami dengan pandangan azab dan kemurkaan-Mu ya Allah. Ya Allah Tuhan kami, jauhkanlah kami daripada segala bala bencana yang sedang melanda dunia pada hari ini ya Allah. Selamatkanlah kami semua daripada virus COVID-19 ini ya Allah. Dan kepada mereka-mereka yang sedang dijangkiti ya Allah, Kau pulihkanlah mereka dengan qadar yang paling segera ya Allah. Ada di kalangan mereka saudara mara kami ya Allah, anak-anak murid kami ya Allah, jiran-jiran kami ya Allah. Kau sembuhkanlah mereka dengan qadar yang paling segera ya Allah. Ya Allah Tuhan kami, hanya kepada Engkau lah tempat kami berserah, tempat kami memohon ya Allah, tempat kami bertawakal kepadamu ya Allah. Oleh itu dengarkanlah rintihan kami ini ya Allah. Kami percaya Engkau lah Tuhan yang maha mendengar segala-galanya ya Allah. Dan yang lebih penting daripada itu, Engkau perkenankanlah doa-doa kami ya Allah. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, dah jumpa dah yang letak kad tu yang main.